Persembahan tarian ngajak asal Iban. Pentas utama ya. Tok kapan ke malam tok? Sifu aku tok. Give a big round applause to Cikgu Madam Penny Ngagai and assistant Mr. Ricky Alan. Ya, satu kelainan, satu keunikan. Kita cukup berbangga laban sidak tu, demiak kita itu sidak baru Form 3. Now some of them are tingkatan 5. Oh, kita terima kasih laban bisik cikgu bakal Cikgu Penny itu. Laban yang berpun hari kelas bahasa Iban. No? Adanya yang beri inovasi bermain bertabung secara beramai-ramai. Alright. Jutaan terima kasih diucapkan oleh cikgu yang cukup berbangga itu tadi, yaitu Cikgu Lolita. Selamat lemai, saya Levi. Selamat datang, saya Aten. Terlebih dahulu, izinkan saya menggunakan bahasa Malaysia ataupun bahasa Sarawak agar mudah difahami oleh semua kita pada malam ini. Hadirin yang dimuliakan, persembahan yang seterusnya akan dimulakan sebentar lagi. Untuk itu, tuan-tuan dan puan-puan serta hadirin sekalian, diminta mengambil tempat masing-masing. Adakah anda semua sudah bersedia? Adakah anda semua sudah bersedia? Hadirin yang dihormati, salam hormat. Terlebih dahulu, sebelum saya memperkenalkan 10 orang gadis Borneo ini, ingin saya memperkenalkan diri. Saya Claudia Diop, selaku pengacara majlis merangkap komiti Miss Borneo Dayak Cultural Festival 2025. Sekali lagi, ingin mengucapkan sayu Aten ke pentas Miss BDCF 2025. Salam hormat, terutama sekali untuk tetamu kehormat kita pada malam ini yang berhormat Datuk Sri Aaron Agodagang, National Unity Minister, Menteri Perpaduan Negara Malaysia, serta hadirin yang dihormati dan semua yang berada di pentas utama. Adakah anda semua sudah bersedia? Adakah anda semua sudah bersedia? Hadirin semua, sekarang tilawalah masanya untuk pertandingan yang dinanti-nantikan dalam lebih kurang seminggu yang lepas, di mana pusingan separuh akhir pemilihan telah dinilai melalui talent ataupun bakat dalam kebudayaan suku kaum Dayak masing-masing. Siapa peserta-peserta ini? Adakah anak anda, adik anda, kawan anda? Tetapi sebelum itu, kalau sudah pertandingan, maka adalah juri ataupun hakim yang bijak pandai akan menilai 10 finalis ini. Maka dengan tidak membuang masa, dengan segala hormatnya, saya menjemput 3 orang hakim yang diiringi oleh
Yang dihormati Puan Angeline Uci Masih, penasihat kepada Komiti Miss Borneo Dayak Cultural Festival 2025, menuju ke meja hakim kita untuk mengambil tempat masing-masing. Hakim yang pertama, kita berkenalan dengan Puan Timah Unya ataupun Mili dari Umar Bahar Sungai Asap Belaga. Seterusnya, Puan Linda Ganoy, pegawai takbir Sibu Waterboard, merupakan bekas Ratu Lun Bawah. Dan hakim yang ketiga, dengan segala hormatnya saya menjemput Konselor Saming Lambai, pesara pegawai kastam, sekarang berkhidmat sebagai ahli majlis perbandaran Sibu. Di sini saya akan menjelaskan kriteria permakahan untuk Miss BDCF 2025. Kriteria permakahan: kecantikan dengan baik-baik, kecantikan 50%. Kostum ataupun baju orang ulu yang diperagakan pada malam ini 30%. Keyakinan diri dan gaya 20%. Pada malam ini, gadis Dayak yang membawa gelaran juara ataupun winner Miss BDCF 2025 akan membawa pulang wang tunai berjumlah RM4,000. Tempat kedua, wang tunai berjumlah RM3,000. Tempat ketiga, wang tunai berjumlah RM2,000 dan sagu hati RM1,000 setiap seorang. Hadirin sekalian, sebelum itu saya ingin mendengar sekali lagi sorakan anda semua, boleh? Sabar. Ini dia, Nelly Mujan Rogelio, berumur 24 tahun, berasal dari Umar Belor, Sungai Asap Belaga. Nelly ini berbangsa Kayan campur Bisaya Sabah. Nelly sekarang adalah pelajar University of Technology Sarawak dalam bidang Bachelor of Technology Management. Cita-cita Nelly, Chief Technology Officer. Hobi Nelly di masa lapang adalah menari, bermain bola tampar, dan bola bali. Nelly adalah seorang yang aktif dalam sukan. Pakaian tradisional Kayan Belaga menyelahkan identiti dan warisan budaya. Hiasan kepala dibuat daripada bulu kambing biri-biri, ditambah bulu burung penyala dan bulu burung kue, melambangkan kekuatan dan keagungan. Pakaian wanita memakai kain taha dengan hiasan manik, rantai manik, subang tembaga, ikat pinggang manik, dipanggil teksa inu gelembela, dan ratu tradisional melengkapi penampilan sebagai simbol kecantikan, status, dan perlindungan spiritual. Ini dia pakaian yang digunakan oleh Nelly Mujan Rogelio. Terusnya, kita teruskan dengan pemegang plate nomor 2. Kita berkenalan dengan Amanda Alani Ana Emros Luta.
Amanda berasal dari Rumah Jeli Genang, Sungai Sengkaras, Hulu Sungai Siong. Amanda berbangsa Iban. Amanda sekarang adalah seorang guru dan bercita-cita untuk menyambung pendidikan ke peringkat master. Amanda mengisi masa lapang dengan menjahit kain lurik. Itu ya, craft tangan yang popular saat ini. Pakaian orang Hulu yang digunakan adalah daripada masyarakat berbangsa Kayan yang berasal dari Baram Sarawak. Motif serta corak pada pakaian yang digunakan ialah motif kalung pinggang yang berunsurkan burung kenyala. Motif pada kain atau ta'a dipercayai mempunyai roh atau semangat yang mampu membantu, melindungi dan sebagainya. Ia juga menggambarkan penghargaan masyarakat tersebut kepada keindahan alam sekeliling mereka dan menjadi satu lambang kebanggaan serta simbol kekayaan serta keagungan sesebuah keluarga dalam masyarakat tersebut. Seterusnya, kita berkenalan dengan pemegang plat nomor 3, Manisha Ivoni Anak Geleban. Manisha Ivoni Anak Geleban berasal dari Tapang Nawi Katibas Solo. Sampai busana kenyang turun-temurun generasi yang datang dari lembu kulit Sungai Asam. Demikian sekilas tentang pakaian tradisional perempuan kenyang. Pakaian tradisional orang Ulu bagi kaum wanita masyarakat orang Ulu lebih banyak menggunakan manik dan labuci sebagai penyeri pakaian bagi kaum wanita. Pakaian ini diperbuat daripada kain balu yang berhiaskan labuci, bermotifkan harimau dan naga. Keterampilan mereka membuat seni kerajinan seterusnya. Mari kita berkenalan dengan pemegang plat nomor 4, Asiomara Tijan Endi. Ini dia Asiomara Tijan Endi. Mereka yang kaya dengan seni dan warisan nenek moyang. Setiap corak dan warna pada pakaian mempunyai makna tersendiri. Seringkali mengamalkan alam semula jadi, kepercayaan
Dan yang keburuk untuk pemplet nomor 4, Asyomara Tijan Endi. Ini dia Misha kali ini anak Jess, berumur 22 tahun, berasal dari kaki Misha kali ini anak Jess ini adalah pelajar UiTM Muka dan mengambil diploma di bahagian pembankinan. Bercita-cita untuk menjadi pegawai bank. Pakaian tradisional wanita orang Ulu juga dikenali sebagai Dayak, kaya dengan perhiasan manik dan labuci. Pakaian ini sering dibuat dari kain baldu yang dihiasi dengan motif aso atau anjing dan naga. Anting-anting tembaga yang dikenali sebagai isem juga merupakan aksesori penting bagi wanita orang Ulu. Pakaian ini biasanya diperbuat daripada kain baldu yang dihiasi dengan labuci. Kain yang diperagakan malam ini telah mencapai usia puluhan tahun. Motif aso atau anjing dan naga adalah elemen penting dalam lengku, sileng, belau, betel, selayar, terbilang atau sebakui ino. Ini adalah beberapa jenis pakaian dan aksesori lain yang mungkin termasuk dalam pakaian tradisional wanita orang Ulu, seperti yang terdapat dalam masyarakat Kayan atau Kenyang. Pakaian wanita orang Ulu adalah lambang kekayaan budaya dan seni tradisional mereka. Setiap elemen dalam pakaian, dari kain hingga perhiasan, mempunyai makna dan simbolis tersendiri. Nomor 6, Natasha Malviana Anak Nyanda. Ini dia Natasha Malviana Anak Nyanda, berumur 20 tahun. Natasha berasal dari Tuah Kenawi dan berbangsa Melanau Iban. Natasha sekarang adalah lepasan STPM. Hobi Natasha ini mengisi masa lapang dengan bersenam atau jogging dan bermain badminton. Cita-cita Natasha adalah untuk menjadi pegawai polis negara. Pakaian tradisional wanita orang Ulu juga dikenali sebagai Dayak, mencerminkan kekayaan budaya dan seni tradisional mereka. Pakaian ini biasanya diperbuat daripada kain baldu yang dihiasi dengan manik dan labuci serta motif asos dan naga yang melambangkan kekuatan. Ini dia, di mana penyokong Natasha? Sorakan penyokong Natasha. Ini dia yang meliringnya
Ini dia, yang berdirinya anak Lenggang. Suku Kenyah umumnya telah dikenal luas sebagai pakar dalam hal seni kerajinan tangan yang khas dan memiliki pakaian tradisional yang sangat berwarna-warni yang membezakannya dengan suku-suku di luar etnik rumpun mereka. Pakaian tradisional perempuan Kenyah yang diperagakan terdiri daripada tabung, yaitu topi tradisional kaum perempuan Kenyah, sapai, dan taal, yaitu baju dan sarung, belaung, yaitu anting-anting yang digunakan kaum perempuan atau lelaki, uleng, yaitu rantai kalung manik, gelang, yaitu gelang yang melingkar di tangan, terbilang, yaitu selendang. Berikan kebukaan yang gemuruh untuk pemegang plat nomor 7, Emily Ringya Anet Lenggang. Seterusnya, kita ke peserta pemegang plat nomor 8. Jatituk Anak Nyamar, berusia 19 tahun dan berasal dari Kenawi. Jatituk berbangsa Iban dan sekarang adalah seorang pelajar. Busana tradisional wanita orang Ulu merupakan pakaian yang dikenali sebagai taal, diperbuat daripada kain balu hitam dan dihiasi dengan sulaman manik berwarna-warni. Menampilkan motif tradisional seperti naga Dayak, aso, flora dan corak pusaran yang melambangkan kekuatan, keindahan alam serta kepercayaan spiritual masyarakat Dayak. Ia dilengkapi dengan aksesori unik seperti lambung, hiasan kepala berbulu enggang, belon mata, manik leher berlapis, seling, tali pinggang. Busana ini sering dipakai dalam perayaan Gawai Dayak dan upacara adat sebagai lambang penghormatan kepada nenek moyang serta penerusan warisan budaya turun-menurun. Sekali lagi berikan tepukan yang gemuruh untuk pemegang plat nomor 8, Jatituk Anak Nyamar. Ayo nak foto. Ini dia, Melanie Joyce Anak Cemak, berumur 23 tahun. Melanie Joyce ini berbangsa Bidayo Iban dan berasal dari Lundu. Melanie Joyce sekarang adalah modeling freelancer dan bercita-cita untuk menjadi seorang pramugari. Sorakan penyokong Melanie Joyce. Sekali lagi, sorakan penyokong Melanie Joyce. Suku kaum Kenyah khususnya dan kumpulan atau kata
yang biasa digunakan dalam upacara adat atau tarian. Umumnya, pakaian wanita tradisional Kenyah terdiri daripada tabuk, sapai, ta'a, ulang, gelang, layar, tebilang, dan sebakul hidung. Ini dia, Melanie Joyce, anak Jerman. Devani adalah bakal menyambung pelajaran, melanjutkan pelajaran di bidang diploma dalam bidang perakaunan. Cita-cita Devani untuk menjadi seorang accountant. Pakaian tradisional orang dulu, terutamanya bagi kaum wanita, menampilkan keunikan melalui penggunaan manik-manik dan daripada kain kalbu yang dihiasi dengan labuci yang disusun mengikut motif tradisional bercorak ansur dan naga. Labuci merupakan hiasan kecil yang berkilauan dan biasanya digunakan sebagai perhiasan pada pakaian seperti baju atau selendang. Kapur adalah topi tradisional khas suku Kenyah. Ada ragam jenis kampung dan jenis Kenyah. Untuk kaum perempuan, biasanya adalah kampung bulu tajai dan bulu kenyalang digunakan untuk perhiasan kepala. Sapai merupakan baju dan ta'a adalah skirt yang merupakan satu set lengkap pakaian wanita Kenyah. Set lengkap ini adalah pakaian manik-manik berwarna-warni. Ada beberapa pilihan motif dalam suku Kenyah seperti kelunan, lenjang, temenggang, sehingga jenis ini yang paling sulit dan perlu biaya mahal untuk membuatnya. Belau adalah anting-anting yang biasa digunakan di telinga kaum wanita maupun kaum lelaki Kenyah yang dikenali sebagai telinga panjang. Ulang adalah rantai kalung dari manik dan berbatuan warna-warni yang menghiasi di bahagian leher dan dikenali sebagai ulang kalung. Sekali lagi, berikan tepukan yang gemuruh untuk Devani Hermaila, anak Heba. 10 finalis Miss Borneo Dayak Cultural Festival 2025. Telah kita semua saksikan kecantikan gadis Borneo ini dengan memperagakan pakaian orang Ulu. Berikan tepukan untuk semua 10 finalis Miss BDCM 2025, di mana kesemua anak gadis ini mempunyai hati yang kental dan berani menampilkan diri di halayak ramai. Pemegang plat nomor 1, Nelly Mujan Rogelio. Pemegang plat nomor 2, Amanda Alani, anak Ambrose Lota. Pemegang plat nomor 3, Manisha Ivoni, anak Jelebat. Pemegang plat nomor 4, Asyomara Tijan Endi. Pemegang plat nomor 5, Misha Kalini, anak
pemegang plat nomor 7 Emily Rina anak Lenggang. Pemegang plat nomor 8 Jadito anak Nyambar. Pemegang plat nomor 9 Melanie Joyce anak Jerman. Dan pemegang plat nomor 10 Deputy Herbert Ila anak Herbert. Izinkan saya bercakap dulu. Hadirin dihormati sekalian, seperti yang kita semua lihat pada skrin besar ini, rekaan ataupun designer banner Miss BDCF 2025 dan rekaan setiap gambar peserta adalah hasil dari seorang anak muda yang berbakat besar dalam bidang fotografi ini. Dengan kesempatan ini, saya mewakili komiti Miss BDCF 2025 ingin mengucapkan jutaan terima kasih dengan kerjasama yang terbaik dari Zul Photographer. Berikan tepukan yang gemuruh untuk designer anak muda ini. Sekali lagi tepukan yang gemuruh untuk Zul Photographer. Semoga kita akan terus bekerjasama. Ingin saya berkongsi sedikit mengenai latar belakang ataupun background untuk banner Miss BDCF 2025 ini. Background ini adalah rekaan Zul Photographer yang diinspirasikan dari Kelabit Highland ataupun Tanah Tinggi Kelabit. Ialah banjaran gunung yang terletak di bahagian paling utara Sarawak, tepatnya di bahagian Miri, di mana kebanyakan orang Ulu berasal dari utara Sarawak ini. Sekali lagi, kita dapat lihat di bawah sini yang berbaju coklat. Berikan tepukan yang gemuruh untuk Zul Photographer dengan hasil kerja yang wow ini. Diserahkan kepada tangan saya, diminta semua penonton untuk bersabar. Kita berhibur dulu untuk mengurangkan debaran ini. Dengan ini saya mengundur diri sebentar dan saya serahkan mic ini kepada Puan Cikgu yang very soft spoken ini, Cikgu Lolita. Terima kasih. Bagi tepukan pada Ibu Bagi Claudia Tio ya. Ya memang okey. Kita dah bedah sementara menunggu debaran siapakah bakal dinobatkan Miss BCF pada malam ini. Majlis yang terhormat yang bersilakan penyanyi penghibur kita, Saudara Encik Marcel.
Jemput Kalimantan. Dengan ini sekali lagi saya menjemput 10 finalis Miss BDCF 2025 untuk ke pentas ini. Ini dia 10 finalis Miss BDCF 2025. Siapakah di antara 10 peserta ini akan membawa gelaran juara Miss Borneo Dayak Cultural Festival 2025? Terlebih dahulu, sebelum kita ke hadiah utama, di sini semua 10 peserta ini telah dinilai oleh fotografer kita semasa sesi photoshoot. Salah seorang peserta yang dinilai berdasarkan pengalaman fotografer, peserta ini boleh pergi jauh dan mempunyai bakat besar dalam bidang peragaan semasa sesi fotografi. Peserta ini juga wang tunai RM400 beserta bouquet, tajaan sepenuhnya dari Zul dan Gabriel Team. Berikan tepukan dan terima kasih untuk Zul Fotografer dan Gabriel Team. Dan tahniah untuk Miss Photogenic Award Melanie Joyce anak Jerman.
Kita meneruskan upacara pada malam ini. Adakah anda semua sudah bersedia? Saya tidak akan mengumumkan top 5. Saya akan menyebut dari tempat ketiga, kedua, dan juara. Dengar baik-baik ya. Saya akan mengumumkan tempat ketiga, kedua, dan juara. Keputusan sudah berada di tangan saya. Tempat ketiga, siapa? Tempat ketiga, second runner up, diberikan kepada peserta pemegang plate nomor saya dengar tadi nomor 7, Emily Rinya Ane Lenggang. Emily Rinya Ane Lenggang akan membawa wang tunai RM2,000 beserta cas, piala, hamper dan sijil penyertaan. Manakala bagi tempat kedua, yaitu first runner up, siapakah agaknya? Siapa bagi tempat kedua ini? Siapa? Plate nomor? Adakah anda sudah bersedia? Sedia? Tempat kedua atau first runner up diberikan kepada pemegang plate nomor 4, Asio Marati Jan Endi. Asio Marati Jan Endi akan membawa wang tunai berjumlah RM3,000 beserta sash, piala, hamper dan sijil penyertaan. Siapakah juara atau winner yang akan membawa gelaran Miss Borneo Dayak Cultural Festival 2025? Siapa? Pemegang plate nama? Pemegang plate number juara bagi Miss Borneo Dayak Cultural Festival 2025 diberikan kepada pemegang plate nomor 5, Misha Kalini Ana Jess. Misha Kalini Ana Jess ini akan membawa wang tunai RM4,000, mahkota, sash, piala, hamper, flower bouquet, dan sijil penyertaan. Manakala sagu hati untuk tempat keempat dan ke-10 akan membawa pula wang tunai RM1,000 setiap seorang beserta sijil penyertaan. Sekali lagi berikan tepukan yang gemuruh untuk Miss Borneo Dayak Cultural Festival 2025, Misha Kalini Ana Jess.
Sudah ya 3. Nama uli kita tarik. Bisa kena. Oke lah, ke nomor 2, nomor 4, pelat nomor 4. Pemam sama tu cek belak ngam pilih. Ya, beliau dan juga pulai malam tu. Oke, kali pek baru. Bah, aku ngam tu jauh tua dia tua pakai yang. Oh. Oke, nya pulai orangnya habis.